السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا ما يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هدي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد محمد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد Uh, kita malam ni masih lagi dalam bab al-khawf bab takut yakni takut kepada Allah Subhanahu wa taala hadis yang ke-397 397, 397. Katanya, وعنه دندرينا دري عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال كتانا قال رسول الله صلى الله عليه واله وسلم يؤتى بجهنم يومئذ لها سبعون ألف زمام مع كل زمام سبعون ألف ملك ya jurunha rawahu muslimun kata rasulullah sallallahu alaihi wasallam dibawa datang dengan neraka jahanam yakni yu'ta dibawa datang di neraka jahanam daripada di di apa di, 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 di mahsyar besok di akhirat besok diseret dibawa mari diheret ha oh. maka jahanam tu dibawa mari pada hari itu, pada hari mana? Pada hari kebangkitan. Yawma izin, yakni hari kebangkitan. Hari kiamat, hari qiyam. Qiyam ni berdiri, bangkit. Yawmul qiyamah, yawm hari qiyamah, bangkit. Hari bangkit ni hari kebangkitan. Ah, yawma yakunun yawma yakumun na, suli rabbil alamin. Pada hari bangkit segala manusia tadi, kepada Tuhan sekalian, alam. Yang mana law jahanam itu sifat dia kata Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam ni perkara ghaib yang kita wajib beriman dengannya yang tak dapat dicapai oleh akal. Akal ni dia setakat mana yang Tuhan bagi dekat dia setakat tu dia boleh. Lebih tak boleh dah. Akal ni tak boleh menjagai sesuatu yang di luar kemampuan dia, ghaib. Okay. Jadi akal ni digunakan untuk memahami nas dan untuk menerima nas kan okay. dia nak kupas lebih tak boleh dah naqa ada 70000 laha sab'una alf zimam min ada 70000 tempat tarik macam mana tempat tarik dia rupa dia kita kata kalau kereta kita nak towing tempat towing tu ada cakok depan tu <laughs> kena tarik kereta kita lori ke apa ke ada tempat nak tarik dia hal tu hak kita nampak kan okay. kita kata tengok yang trailer panjang tu kan ada tempat nak tarik dia jadi gitu Di neraka jahannam ni Dia ada tempat tarik Ditarik oleh malaikat Ada 70 ribu tempat Tarik Kan Haa Ditarik di situ Dan Kata Nabi SAW Setiap Dan bersama setiap 70 ribu tu Setiap satu Daripada 70 ribu tempat tarik tu Ada 70 ribu malaikat pula Ada tarik 70 ribu kali 70 ribu Jadi Sama dengan no, neraka jahannam ni dalam. Ya. Eh, dalam. Allahumma ajirna minan nar. Ani. Ha, ha, ni lah anak diisi padanya manusia dan jin. Jadi gitu. Maknanya masing-masing tak tahu mana tempat dia nak masuk lah. Ya eh, kan? Ah, gitu. Jadi kita. Jadi kalau orang kapi mati kapi tu memang jelas eh? dia akan masuk neraka jahanam lah. Kalau orang beriman tak tahu lagi lah tengok apa nama kepada kehendak Allah Taala kalau orang beriman yang yang ahli maksiat lah kan ahli maksiat daripada kalangan orang-orang Islam ni maknanya itu terpulang kepada Allah Taala tadi orang yang ber, yang muslim tapi dia berdosa itu hak kembali kepada Allah dan bukan tugas kita nak hukum orang ni ahli neraka orang tu ahli neraka yang menghukum orang tu ahli neraka yang masukkan orang tu ahli neraka adalah Allah Taala tapi kalau orang putih, orang kat orang kafe ni maknanya memang jelah ha? Sebab tu kita ni bila dia lalu-lalu kuburan orang-orang kafe kan. Kita kita kata apa yang Nabi kata lah. Tak lebih pada tu lah. La'natullahi alaikum wa ahraqakum bin nar. Allah ke atas kamu dan Allah bakar kamu dengan neraka. Kalau kita lalu belah-belah kubur-kubur orang kafe ni. Kata lalu kubur orang Islam, kita bagi salam. Dan kita doa. Assalamualaikum diara kaum mu'minin. Sejahtera ke atas kamu perkampungan orang-orang yang beriman. Wa inna insyaAllah bikum lahiqun. Dan semuanya insyaAllah kami ini akan menyusul kamu. Nasalullah lana walakum al-afiyah. Kami minta untuk kami dan untuk kamu semua. Al-afiyah keselamatan daripada Allah Ta'ala. Bukan bermakna orang yang kubuk tu aminkan doa kita. Amin. Nabi suruh kita bagi salam dan salam tu adalah doa. Nabi tak cerita kata orang dalam kubur tu dah dengar apa kita duk cakap. Nah, kita ni nak bagi orang kubur dengar kita tak boleh. Sebab asalnya orang dalam kubur tak dengar apa orang di dunia ni duk cakap. Allah kata wa ma anta bi musmi'in man fil qubur. Engkau tak boleh nak dengar orang yang ada dalam kubur. Kalau kita duk baca talqin di kubur tu baca untuk kita-kita untuk kan sebut nama orang tu tapi kan untuk orang tu untuk kita semua. Tapi baca talqin di kubur pun bukan sunnah Nabi pun. Kan? Ya? Tidak sunnah Nabi bahkan dia adalah perkara yang yang diadakan dalam urusan agama. Kalau nak kita sekira sama-sama kita lah. Kan? Ya? Sebab apa? Sebab dia itu di antara cara yang paling layak untuk kita tadi insaf. Dan sedar. Kalau orang tu pergi kubur dia gelak ketawa lagi memang memang hati dia gelak semua. Pergi kubur Duduk gelak boleh gelak gurau gelak ketawa kan. Tempat yang kita kata mengingatkan kita kepada sesuatu yang menakutkan. Apa yang kita nak jumpa ni kan seorang-seorang pula. Lepas tu satgi malaikat nak tanya kita pula. Soalan yang dahsyat tadi kan. Yang mana itu fitnah kubur lah. Fitnah kubur. Tiga soalan tapi bahaya. Tiga soalan tapi dia bahaya. Jadi kata Nabi Muhammad SAW, setiap daripada 70 ribu tempat tarik itu ada 70 ribu malaikat yang duduk tarik. Sa'ah. So. Yeah. Ya. Okay. Baik. Jadi pengajaran daripada hadis daripada uh, nak ceritanya besarnya neraka jahannam tadi dan dalam dia. Allah sebut sifat dalam neraka jahannam kan. Yang sebut sifat neraka jahanam tu yang yang apa nama setelah di dimasukkan semua dah di neraka dah. Kan? Eh? Ketika Allah Taala katakan neraka jahanam jahanam tu yauma naqulu li jahannam hal wa taqulu hal min mazid. Dan pada hari kami kata kat neraka jahanam kami tanya dia hang penuh dah ke? Dah penuh ke? Cukup ke? Ada ruang lagi tak boleh masuk? Dia kata hal mim mazid. Nak tambah lagi ke? Nak tambah lagi. Minta. Minta. Sehingga Allah Azza wa Jalla meletakkan kadamnya, kakinya. Makan warga jahannam pun baru kata qad, qad. Cukup, cukup warga jahannam kata. Oh, habis. Padahal hak makhluk Tuhan hak majoriti ni makhluk Tuhan yang mukallaf ni yang ada akal ni yang majoriti ni kerja ahli neraka. Ahli neraka. Minoriti ahli syurga. Kata Nabi SAW dalam satu hadis makna dia yeah, setiap seorang apa nama uh, setiap seorang daripada seribu orang itu 999 orang daripada seribu orang adalah ahli neraka sembilan orang daripada 1000 orang adalah ahli neraka sahabat-sahabat dia bimbang tak kira kita ni berapa orang ada kata siapa hak kami hak beruntung tu siapa hak kami yang bertuah tu yang seorang tu siapa dia ya ni kami hak ramai-ramai Nabi kata absyiru. Nabi kata dengarlah berita gembira ni. Eh, berita gembira. 999 orang berita gembira. Nabi kata akan yang 1000 itu 999 orang daripada Ya'jud dan Majuj. Depa ni manusia macam kita. lah, manusia tapi jangan kan. Allah Taala bagi depa kelebihan kekuatan gagah kan? kuat. Ha. Dia satu masyarakat yang tak, yang tak keluar lagi pun. Ya maju yang tak keluar lagi. Kan depa ni keluar bila zaman Nabi Isa nanti ya alaihi salam. Zaman Nabi Isa alaihi salam wa ala nabiina salawatullahi wa salam. Ah. Oh. Seorang daripada kamu. Mana seorang daripada kita mengikut Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam berada di atas akidah yang benar, di atas manhaj yang benar. Ya. Okay dan 999 orang tadi daripada kapiak yahjud dan majud dia pun kapi ah sudah tu tak masuk orang kapiak lain lagi selain daripada yahjud majud tu ramai eh? ramai ah nasallallahu afiyah. Nah, cerita besarnya neraka jahannam... Dan dia itu diserahkan kepadanya orang-orang kafir, orang-orang musyrikin, orang-orang munafiqin. Adapun orang yang bermaksiat daripada kalangan umat Nabi Muhammad SAW untuk umat para Nabi yang lain. Maknanya mereka itu kembali kepada kehendak Allah. Kalau Allah nak, Allah ampunkan dosa-dosanya. Allah masukkan dia dalam syurga. Kalau Allah nak, Allah akan masukkan orang itu dalam neraka. Jahanam jahannam. Sampailah kepada waktu yang Allah Ta'ala menghendaki. Jadi uh, hadis ini menjelaskan tentang sifat neraka. Dia ada tempat tarik dan dia tu dibawa, diseret mai ke, ke, mahsyar tadi. Dan hadis juga menjelaskan tentang bilangan malaikat. Malaikat ni adalah bilangan malaikat yang ditarik itulah. Tarik neraka jahannam tu. Malaikat ni banyak sangat lah. Tak terhitung, tak ter, terkira eh la ya'sunallaha ma amarahu. mereka tidak menderhakai Allah pada apa yang Allah perintahkan mereka sangat ramai lah malaikat-malaikat tadi -malaikat kan ditugaskan dengan tugas masing-masing ha ah. ada malaikat yang dikhususkan untuk mendoakan orang-orang beriman ada malaikat yang dikhususkan untuk menanggung arash arasy kan tanggung arasy malaikat khusus Malaikat yang nak bawa wahyu itu Jibril alaihissalam. Malaikat yang diwakilkan untuk jaga neraka. Ya, malaikat yang diwakilkan untuk jaga syurga. Ya, jadi maknanya banyak sangat malaikat yang ditugaskan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan mereka adalah makhluk yang iman mereka tadi uh, statik. Iman mereka statik. Maknanya depa ni tak pernah Derhaka pada Allah Ta'ala walaupun satu satu huruf, satu alat perintah daripada tak pernah derhaka pada Allah. Iman dia pun macam tu. Adapun kita ni makhluk basyar, makhluk manusia ni. Iman kita tak statik. Dia ada turun, dia ada naik. Masuk kelas, majlis ilmu, kita berasa iman kita naik. Lama penting kelas, kita berasa iman kita lemah. Jadi iman kita naik, Jadi cara nak menaikkan iman macam tu lah. Dengan menghayati, mendengar menghayati. Ah. Lepas tu menghisap diri kita. Kita ni di darjat yang macam mana dalam keimanan kepada Allah Subhanahu wa taala. Adakah kita berasa dah kemas dah? Jadi kalau orang tu di bahasa diri dah kemas dah, dah kuat dah iman dia, ya, maka orang tu lemah imanlah. Ya kan? Tapi kalau orang tu setiasa dalam kebimbangan, kebimbangan, takut-takut, maka itu seperti mana? Dia kata kita cuba beriman seperti mana iman para sahabat radhiyallahu anhum yang mereka setiasa berada dalam keadaan takut dan bimbang dan harap yang amat sangat tapi dia pun manusia juga Berlaku kesilapan-kesilapan dan dosa apa semua tadi kan. Tapi mereka segera berpatah balik. Segera memohon ampun kepada Allah Ta'ala. Kenapa? Kerana mereka tahu. Inna Allah ghafurur rahim. Allah maha pengampun lagi maha penyayang. Allah kata. Nabi ibadi anni anal ghafurur rahim. Ceritakanlah kepada hamba-hamba kuah Muhammad. Semuanya aku ni ghafur. Ghafuri mana sirah, mubalara, lafaz yang bersangatan. Tak ada siapa yang lebih mengampun daripada Allah Ta'ala tadi. Maka Allah, ghafur. Allah ni ada sifat gembira dia, farah. Kan? Okay. Gembira dia. Bila hamba tadi bertaubat kepadanya, Allah ni, lallahu asyaddu farahan. Allah ni sangat gembira. Macam mana? Bukan macam gembira macam makhluk dia. Tak serupa dengan makhluk Alah, Tapi sifat gembira lah. Sifat yang Allah sabit diri dia, dia kata, kita, sifat, sabik, kita sabitkan lah. Bukan kita ni mentajbihkan Allah. Bukan kita mentajsimkan Allah. Ya, macam Allah Ta'ala mah hidup. Allah hidup. Tanya orang, orang siapa pun. Allah mah hidup. Hidup dia kata. Kenapa kamu isbatkan sifat ini? Kamu tak isbatkan segala sifat yang lain? Ini dia panggil Ahlul, ahlul Kalam ya yang mana rosak mereka agama agama mereka dan rosak agama umat dengan perbuatan mereka tadi uh, dalam hadis ini menjelaskan kepada kita wajibnya beriman dengan hadis ahad khabar al wahid ya wajib beriman dengan hadis ahad ni bab akidah dalam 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 bil aqaid wal ahkam sama ada dalam cerita-cerita akidah cerita hukum hakam wajib beriman dengan hadis ahad. Apa dia hadis ahad? Hadis ahad ni bukan hadis mutawatir. Lain pada hadis mutawatir, hadis ahad lah. Ah. Ya? Yeah? Tak kira lah dia hasan ke sahih ke, daif lah. lain pada mutawatir, hadis ahad. Walaupun seorang meriwayatkan tapi dia sahih. Walaupun kita kata dua orang meriwayatkan dia hadis sahih, maka dia adalah hadis yang ahad. Jadi maknanya kita orang yang mengikuti eh, para Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam akidah para sahabat radhiyallahu anhum dan para imam kita yang empat tadi itu utamanya imam ni bukan empat saja ya, tapi itu yang ter, ter, yang menonjolnya yang yang hebatnya yang nampaknya eh, adalah imam yang empat itu maka mereka berada di atas akidah eh, para sahabat radhiyallahu anhum mereka isbatkan apa yang Allah isbatkan mereka tidak mentakwilkan sifat sifat Allah taala ya okay? dan mereka tidak mentashbihkan sifat Allah taala tidak mengatakan sifat Allah taala ni serupa dengan makhluk tidak menyerupakan Allah dan dan makhluk dia baik uh, jadi wajib beriman tapi kalau uh, kita kata ahlul kalam ataupun uh, mazhab akidah al asyairah ataupun Maturidiyah ke mereka ni dalam bab akidah mereka tidak menerima hadis ahad walaupun hadis itu sahih. Dia bertolak. Dalam bab akidah dia berkata kami tak terima hadis ni. Kami hanya terima hadis mutawatir saja. Dalam nah, bab akidah. Nah, ini salah jelas kesalahan dia. Kemudian uh, hadis ni juga Allah Subhanahu Wa Ta'ala memberi ancaman menakut-nakutkan hamba-hambanya memberi penjelasan supaya hamba ni rasa takut dan bertakwa kepada Allah dengan hadis ni cerita apa pasal dahsyatnya neraka jahanam tadi kemudian hadis yang seterusnya wa anin nu'man ibn bashir radhiyallahu anhuma daripada nu'man bin bashir radhiyallahu ma dia ayah dia dan anak dia dua-dua sahabat nabi ya dua-duanya adalah sahabat nabi رضي الله عنهما كتر يا كتر نعمان سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول أكو دعار رسول الله صلى الله عليه وسلم برسابدا إن أهوى إن أهونا أهل النار عذابا يوم القيامة لرجل يوضع في أخمصي في أخمصي قَدَمَيْهِ جَمْرَتَانِ يَغْلِي مِنْهُمَا دِمَاغُهُ ما يرى أن أحداً أشد منه عذاباً وإنه لأهونهم عذاباً متفق عليه kata dia aku dengar Rasulullah bersabda sesungguhnya yang paling ringan seksaan orang yang paling ringan siksa dia dalam neraka okey ya, daripada api neraka ni pada hari kiamat adalah seorang lelaki laki yang diletakkan di bawah tapak kakinya fi akhmusi qadamai nampak kaki kita kan tengah-tengah ni tapak kaki eh yeah. boleh ringan tengok tapak kaki kita kan di kaki kita pasal dia kat tengah tu dia macam ada rongga eh yeah. di bawah tu tak kena kaki pun eh yeah. letak bawah tapak kaki tu Jamratan ni dua jamrah. Jamrah ni kita pergi besar batu kita lepak tu lah. Batu kerikil tu. Balik jamrah tu kan? Besar tu. Ha. Huh. Dua jamrah. Dua, satu, sebelah sebelah lah. Sebelah ni satu, sebelah ni satu. Buat apa akhir dia. Menggelegak lah. Daripada keduanya. Daripada panas keduanya itu. Min huma. Kan? Min harrihima lah. Min daripada kepanasan kedua biji batu tadi menyebabkan kotak dia menggelegak. Hak lain tak cair pun. Dan sebagai neraka bila disiram di atas dia dengan air yang mendidih, panas, tanah ke kan, bisa ke kan, apa semua nanti, kan cair habis semua ni. Tapi hak ni sisa dia dibawa letak bawa apa jamrah di bawah dua kakinya tadi menggelegak otaknya ni orang paling ringan siksa dia dalam neraka jahanam nasallallahu alaihi Allah majirna minan nar yang mana dia ni tidak nampak dalam keadaan macam tu pun dia rasa dia orang yang paling berat sekali siksa dalam neraka jahanam dia nampak dia yang paling berat sekali padahal dia yang paling ringan sekali ha paling berat itu selalu kata macam-macam jenis siksaan tadi wa innahu la ahwanuhum adzaban sedangkan dialah yang paling ringan siksaan daripada penduduk neraka jahanam hadis muttafaqun alaih itulah dia maknanya uh, Pengajaran pada hadis jelaslah gas. Nak cerita, nak, di antara nak cerita pada kita tentang berbagai-bagai jenis siksaan dalam neraka tadi pada hari kiamat. Sampai kawan baik pun tak tanya lah kawan-kawan. Tak tanya lah anak-anak bini, isteri dia semua tak tanya lah. Suami dia tak tanya lah. Tak ingat habis lah. Kan? InsyaAllah Ta'ala sebut lah dalam, dalam apa nama? Uh, surah Al-Ma'arish Allah kata wala yas tasalu hamimun hamima ha eh? jadi seorang kawan tidak akan bertanya tentang kawan baik dia hamim kawan apa ah eh? wala yasalu hamimun hamima yawaddu al mujrimu yaw law yaftadi min azabi yawmi idhin bi banihi pada hari itu orang-orang kafir ni orang-orang mujrim jahat ni mereka ni suka kalau dapat menebus diri mereka daripada siksaan neraka itu dengan anak-anak mereka kaum keluarga mereka Tuhan ku segala anak isteri ku buahlah mereka dalam neraka ganti aku sebab macam tu okay? ha, nafsi-nafsi lah hari itu Jadi dalam hadis yang lain hadis riwayat Muslim daripada hadis Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhu ma dia kata Rasulullah SAW bersabda orang yang paling ringan siksa dalam neraka jahannam azab dia ahwanu ahli an-nar azaban orang yang paling ringan siksa dia Abu Talib Allah Abu Talib Pak saudara Nabi sallallahu alaihi wasallam yang paling kuat defend Nabi. Dia defend Nabi, pertahankan Nabi. Ya. Okay. Sampai dia mati, sampai dia mati. Yang mana dia itu muntail min alaini dia pakai dua kasut, dipakaikan kepadanya dua kasut. Yaghli min Menggelegak daripada panasnya kasut dari, Ya, okay. otak-otak, maksudnya dimaghu otaknya lah bukan otak-otak. لاوتق-وتق ها كده لكان طول ها بتق ده ها ادي اهو قوله حديثه السر سنه 399 وعن سمره بن جندب رضي الله عنه ان النبي الله ان نبي الله صلى الله عليه وسلم قال منهم من تاخذه النار الى كعبيه Daripada Samurah bin Jundub radhiyallahu anhu dia kata sungguhnya Nabi Rasulullah bersabda di antara ahli neraka itu apa dia? Mereka yang disambar yang dimakan oleh neraka ni sampai kedua buku lali dia. Ila Ka ka'baihi. Ka'ab. Ka'ab ni apa dia? Ni lah tu hatimu, kaki kita tu. wa kawa'ib atraba. dan gadis-gadis yang montok dadanya. Kawa'ib. Jamak kepada ka'ab. Ka'ab buku lali ada orang yang disambak neraka tadi sampai kat buku lali dia. Kan? Eh, lain tak kena. Yang eh, kita ni tak maulah, sikit pun tak maulah. Tapi nak buat macam mana? Kena lalu kot semua lah. Semua orang kena lalu kot nak gaya Tak ada jalan lain lah. Wa minkum illa wariduha. Tiada seorang pun di kalangan kamu melainkan akan melaluinya. Akan datang padanya pada nak jahannam tadi kana ala rabbika hatman maqdiya itu keputusan Tuhan murah ketentuan Tuhan tapi Allah akan selamatkan orang-orang yang bertakwa thumma nunajjil ladzina taqaw kemudian kami selamatkan orang-orang yang bertakwa wa nadharu dhalimin fiha jithiya Kemudian kami tinggalkan orang-orang yang zalim itu berlutut dalam neraka jahanam tadi. Yeah. Jadi at-taqaw. Al-ladhina at-taqaw tu selamat lah. Hmm. Maka kita berdoa lah supaya Allah Ta'ala ni letakkan kita di kalangan orang-orang yang bertakwa. Ha. Kita nampak kita ni semua di bawah kehendak Allah Ta'ala lah. Jalan mana kita nak pergi pun dah tertulis dah pun. Nak masuk belah syurga ke nak masuk belah maka dah, dah ada dalam ilmu dan ketetapan Tuhan lah. Cuma kita ni beramal, beramal, beramal Kerana setiap orang dimudahkan untuk Apa dia diciptakan dengan amalan dia lah Yang dicipta untuk syurga Dimudahkan untuk dia amalan di syurga Tapi belum pasti juga Kita tak pasti lagi Sebab amalan dia Dia kira masa last tik nanti tick Last Baik, baik ya Last tak baik, tak baik ya Walaupun kita dah beramal dengan amalan salih Sepanjang zaman Dekat-dekat nak mati Memang tertulis kita ni Di sebelah sana Jadi lah Jadi sebelah tu lah Tapi kita minta berdoa lah kepada Allah Jangan, Janganlah kita puasa susah hati Kenapa? Macam mana? Umar kata Bila aku berdoa Aku tahu dah doa aku Tuhan makbul Jadi kita doa Macam mana kita tahu Kita Tuhan makbul doa kita Bila kita berdoa okay? Doa dengan sungguh-sungguh lah Dengan khusyuk Dengan insaf okay? Maka Itulah dia tanda doa kita di dia makbulkan insyaallah kemudian wa minhum man ta'khudhuhu ila rukbatayhi dan di antara mereka itu ada yang api neraka tadi menyambar sehingga ke dua lututnya ada yang dimakan sampai ke dua lutut Allah Akbar. kita ni kalau kena api sikit pun kita dah melompat menggelepar dah tersentuh ezos motor ya eh? sana kat motor sup kena oh kan? Meloncat tadi kan? Cari kicap, cari daun aloe vera lah, cari minyak gamat lah macam-macam lah sangat. Buah tu tak mau pergi melembung, melepas. Ya. Kulit tadi. Api. Kapi pun. Exhaust motor kan? Panas. Ya. Saya kena exhaust motor masa sekolah jasa satu pun. Sampai hari ni dah parut. Eh. Dajah satu ha. Kena izah motor Sampai hari ni parut dua ada lagi tu dia Tak hilang, Dah eh? Ha? Panas api tadi Cerita dunia hmm. Wa minum man ta'akhuduhu ila Hujzatihi Di antara mereka Ada yang api neraka tadi memakan Menyambal sampai ke pinggang Ada yang sampai ke pinggang Haa tak tahulah, tiap kita kan. masing-masing lah. Wa minhum man ta'khuduhu ila tarqutih Dan di antara mereka ada yang dia pinaka dia makan sampai ni. Tarqut. Hukum. Sampai ke leher. Wow. Itu Dan ini, sifat seksaan orang-orang jahannam ni tak sama. Macam mana mereka di dunia tak sama macam tu mereka di akhirat tak? Tak sama. Eh. Ada orang salih, ada orang talih. Ada orang baik, ada orang jahat. Ada orang Islam, ada orang kafir Ada orang fasik, ada orang mu'min. Ya. Eh. Ada orang munafik. Tak sama. Ini pengajaran. Peringatan untuk kita lah. Sebab kita semua akan menghadapinya. Dan kita akan dan kita akan diperlihatkan kepada kita hari pertama kita di kubur lah kan. Diperlihatkan kepada kita masuk kubur tu. Lah Selepas malaikat muka nak tanya soalan tu. Itu yang disebutkan dalam hadis. Maka kita beriman dengan perkara ghaib. Alladzina yu'minuna bil ghaib. Mereka yang beriman dengan perkara ghaib. Ha. Jadi kita pun tak tahu bila kita akan melihatnya. Mungkin malam ni, mungkin pagi esok. Kalau kita mati sekarang, mungkin orang tak tanam lagi malam ni kot. Jadi, orang tanam pagi esok. Itu orang tanam tengah hari malam esok kah? Janganlah lambat-lambat. Kalau dia orang mati cepat kan? Perkembungan. Kalau dia orang baik, kita hantar dia ke sebaik-baik tempat. Kalau dia orang tak baik, kita kita rehatkan diri kita daripada keburukan dia lah. Hmm. Jadi begitu, semua kita akan menghadapinya tapi tak tahu bila dan macam mana cara, kita tak tahu. Tapi kawan-kawan kita dah pergi dah, tinggal kita lagi. Kita duduk tunggu apa sebenarnya ni? Kita fikir-fikir lah duduk saja di rumah ke mana-mana ke. Kita mari, apa yang kita duduk tunggu ni? Kita duduk tunggu matahari terbit, kemudian duduk tunggu matahari tenggelam. Tunggu matahari terbit, tunggu matahari tenggelam. Nah, tentu kita dah pakai tungkat dah, tak larat kalau kita umur panjang. Kita nak seronok tak mana lagi? Apa kita nak apa kita nak seronok lagi? Eh, kita nak pujuk diri kita supaya jadi seronok, jadi happy. Jadi gitu. Sebenarnya kita ni tak tak sepatutnya iyalah. Seronok tu manusia kan, dia ada perasaan tu dan dia nak perasaan tu. Perasaan seronok. Tapi janganlah seronok tadi mengalpakan kita, melalaikan kita daripada matlamat kita yang terakhir. Eh, matlamat kita terakhir ya? Kita nak selamat lah. Dunia dan akhirat nak, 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 masuk syurga. Nak jauh daripada siksa kubur. Dan nak jauh daripada siksa neraka. Sebab itu kita berdoa kepada Allah Ta'ala sentiasa dalam solat-solat kita. Allahumma inni. A'udzubika min azab jahannam. Min a'dhab. Ya Allah, aku minta berlindung dengan kau daripada azab neraka jahanam. Kita tak pernah tengok neraka jahanam tapi kita takut neraka. Pasal apa? Sebab dia tu api. Dia api. Kalau api dunia ni kita tak mau tengok, tak mau takut nak api yang duk bakar, terbakar rumah, bateri, kereta, lori, trailer tu bakar atas highway tu kan. Kita duk rumah dekat 500 meter kita rasa bahang panas dia lagi. Syah. Oi ni. Jadi kita nak tunggu apa? Kita ni tunggu mati Ya. Kita semua ni tunggu mati. Biar umur kita tadi sampai 90-100 tahun, kita tetap akan mati. Kata orang Arab, dia kata apa? Nuh. Ya, Nuh. Jeritlah kamu. Ya kan? Ha, jeritlah kamu, semuanya kamu akan kamu akan mati. In kunta tanuh. Kan? Ya, kalau kau nak menjerit, menjeritlah. Walau umirta umranuh. Kalau kau diberi umur seperti umur Nabi Nuh alaihi salam, kau akan mati. Kau akan mati. Umur panjang macam umur Nabi Nuh pun kita akan akan mati juga. Hmm. Kemudian uh, Itulah dia hadisnya pengajaran dia apa nama hadis ini memberi kita takut tentang seksaan uh, janji azab daripada Allah Subhanahu wa taala untuk mereka yang beramal dengan amalan ahli neraka beramal dengan amalan ahli neraka maka tempat dia di neraka dah hadis juga menjelaskan bahawa ahli neraka ni depa ni tak satu tempat depa ada darakat darakat ni mana tingkatan bawah bawah lagi teruk lagi teruk lagi teruk lagi teruk lagi teruk kan hak paling atas tu kau paling paling ringan sesaat lah orang kafir hak baik hak tak jahat lah orang kafir kita kata yang yang kita kata kan orang kafir hak tak tak apa tak tak memusuhi orang Islam tak membenci tak apa tak kan jadi kafir ya begitu macam Abu Talib jadilah. dia defend tapi ini tak dia tak muslim. Senjata. Hak paling paling bawah daripada dia orang munafik. Innal munafiqina kanu fi darki asfali minan nar kan. Orang munafik ni dia pun berada dalam kerak di bawah. jadi kerak lah. Neraka yang paling bawah sekali. Kerak. Ha, huh, paling bawah. Paling bawah paling teruk. Berbeza dengan syurga. Syurga kan? Paling atas, paling baik. Yang teratas, yang terbaik. Syurga al al firdaus Kalau kita berdoa hari-hari, minta kepada Tuhan, minta apa? minta syurga apa? Minta syurga firdaus. Kalau kamu nak minta, kata Nabi SAW, mana hadis itu? Kalau kamu nak minta syurga dekat Tuhan, minta syurga apa? Syurga al firdaus. Dia ni berada di atas sekali. Jadi segala air-air yang segala apa sungai apa yang terpancar ke dalam syurga-syurga di bawah itu adalah puncanya daripada syurga Al-Firdaus. Padanya para Nabi, syuhada, as-salihi, orang salih, orang yang sediq. Allah sebut kalau, kalau nak cek dalam dalam Al-Quran boleh tengok tentang darjat-darjat Neraka Jahannam ni kan Allah sebut di antara dia Surah Al Imran ayat 162 dan 163 itu cerita Allah Taala wali Allah Taala kata wali kullin darajatun mimma amilu dengan bagi setiap mereka. dalam surah al-an'am 132 al-an'am 132 pun dia al-imran Al 162 dan 163 Allah sebut itu kalau dalam Al-An'am Allah kata wali kulli darajatun mimma ha amilu. Bagi setiap orang ada darjat, ada tingkatan dengan apa yang mereka kerjakan. Hmm. Boleh cek tafsiran. <Sessizuk> Kalau dalam surah Al-Imran ayat 162, 163, afaman tabi'a Allah Adakah mereka yang mengikuti keredaan Allah? kaman ba'a bi min min Allah. Sebagaimana orang yang mendapat kemurkaan daripada Allah. Sama tak? Tak sama lah. Dan yang dapat reduan keredaan Allah tak sama dengan orang yang dapat kemurkaan daripada Allah. Wa ma'wahu jahannam. Dan tempat kembalinya adalah neraka jahannam, kata Allah. Yang dapat apa? Yang dapat kemurkaan Allah. Orang, orang yang Allah murka itu, tempat kembalinya adalah neraka jahannam. Wabi'sal masir dan maka jahanam itu seburuk-buruk tempat kembali. Hum darajatun indallahi. Mereka ini ada beberapa darjat, tingkatan. Kan? Bawa, bawah, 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 bawah. Makin bawah, makin teruk, makin teruk. Wallahu basirun bima ya'malun. Allah maha melihat dengan apa yang mereka semua kerjakan. Allah sebut dalam Al-Quran. Uh, hadis yang ke-400. الحديث الرابع وعن بْنِ عُمَرَ، من عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال يقوم الناس لرب العالمين قال النبي صلى الله عليه وسلم الناس يعني الناس إِسْتِغْرَاق Orang Arab kita maksud dia semua seorang pun tak kecuali. Ya. Eh, daripada Adam AS sampai yang last mati. Ya, eh, pada hari kiamat. Semua akan bangkit. Ha, mau orang tak mau orang kafir ke beriman ke semua bangkit. Ha? Yaqumun nasu li rabbil alamin. Untuk bertemu Tuhan sekalian alam. Allah Ta'ala suruh bangkit hatta yaghiba ahaduhum sehinggalah ketika mereka bangkit tadi di mahsyar itu salah seorang daripada manusia ni ada yang tenggelam fi rashihi. dalam peluh dia macam cerita kata panas eh? panas berpeluh ada yang tenggelam dalam peluh dia ila ansafi sampai ke pertengahan telinga dia telinga tengah ni Betul-betul lubang hidung ni. Melap. Lu. Hari ni kita tak leh nak fikir macam mana. Eh ada orang yang tenggelam, ada orang yang tak ada apa-apa. Kan? -apa. Okay. Kadai berbeza padahal disebut tentang uh, bumi mahsyar ini bukan bumi yang tinggi rendah, bukan bumi yang ada gunung gadang, bukan. Bukan. Dia ardun amlas, bumi rata, rata. Tapi dalam keadaan tu ada manusia ni macam-macam keadaan dia. Tengok macam mana mereka dengan Tuhan daripada dia. Ha. Hadis muttafaqun alaih sepakat riwayat al-Bukhari dan Muslim. Nak cerita kata, hey, takutnya keadaan di hari kiamat hari mahsyar, hari di hari perhimpunan mahsyar ni mana dia? Tempat perhimpunan. Tempat perhimpunan. Jadi pada hari itu segala makhluk tadi, segala manusia dan jin semuanya tunduk kepada Tuhan sekalian alam. Tak ada siapa nak berani bantah dah hari itu. Allah Ta'ala kata, Limanil mulkul yaum. Hari ini raja siapa? Siapa pun tak jawab. Allah Ta'ala sendiri jawab. Kan? Lillahi Rabbil Alamin. Allah kata, kerajaan hari ini... ...milik Allah Ta'ala Tuhan sekalian alam. Ah. Begitu. Hadis menjelaskan tentang... ...kudrat kekuasaan Allah Ta'ala... ...dan kebesaran dan keagungannya. Okay? Yang mana Allah Ta'ala menghimpunkan... ...semua manusia daripada Adam AS... ...sampai cucu, cicit dia yang ter terakhir kumpul habis ramai sangatlah, lah ramai kita kata kalau negara Bangladesh ada 164 juta orang lebih orang dia punya negara dia besar menanjung kita lah kan besar semenanjung kalau kecil lagi macam mana kan <laughs> 164 juta kita duduk tak mana duduk bawah jabatan duduk tak mana pergi tak mana pun orang tak ada hutan kot. Ya. Tu yang hal lari sana lari sini kan. Ramai. Oh kita alhamdulillah Allah Taala ni bagi kat kita ni. Ya, Allah. Ujian, ujian masing-masing ujian tahu. Kita juga diuji dengan kesenangan kelapangan kan. Ha. Kalau dah tengok orang kat Bangladesh tu. Ada bujur tu kan. Kan kerja pun tak tapi tak ada kerja. Kerja tak ada. Mengaji tinggi-tinggi. Kan? Bahagian jurutera lah, kedoktoran lah apa Kita fikir orang ramai, sangat orang macam tu. Ni dia macam ni. Semua manusia. Semua manusia. Tak ada kecuali. Itu pun pun. Nah. ni. Allah. Masa kita baca ni kita rasa takut. Yang lagi keluar tu apa. Tentulah. Ayah, tak lagi apa kita mengaji malam ah. Eh, jadi gitulah. Sebab tu kita nak kena pergi kelas lalu Duduk dalam kelas lalu, kita duduk dalam rumah kita tak baca sangat sangat Kalau dengar YouTube, YouTube tengok kita. Tengok YouTube nak buat kelas, tak apa baguslah. Tapi takut dia tengok kita. Hmm. Kita tengok dia, kita pun nak. ataupun sambil kita duduk kenal kena apa rojak ke apa ke tengok YouTube. Hmm. Takut tengok online lah. Tengok <laughs> mula-mula tengok ceramah. Ceramah pun 10 minit. <laughs> ah, tu dia. Tak apalah macam-macam macam-macam cara lah kan. Macam-macam cara kita nak cari takut ni. Takut ni dia dia ada tapi cuma ni kita lupa. Bila kita ni orang beriman kan. Tu dengar cerita pasal neraka, pasal hari kiamat, pasal kubur azab kubur dan sebagainya. Takut tu ada. Ada. Tapi dia eh, lupa. Ah manusia ni. Manusia. Jadi maknanya hadis juga menjelaskan tentang amalan-amalan kita ni dia ada kesan nerak. Allah jadikan dia tu kesan ber, apa nama um, jadi uh, ada kesan di di akhirat. Keadaan kita di akhirat itu adalah akibat ataupun hasil kita bekerja di dunia lagi kuat ibadat kita, lagi kuat takwa kita, lagi kuat akidah kita, iman kita. Kan? Maksudnya, lagi baiklah keadaan kita di di sana. Dan kalau lagi longgak, kita lagi longgak, kita sampai terlondeh. Kalau pakai seluar, longgak-longgak terlondeh. Habislah kita kena londeh di sana. Jadi dulu keadaannya. Jadi kita nak buat macam mana? Kita berdoa lah minta kepada Allah Ta'ala. Itu yang kita mampu buat. Minta sentiasa kepada Allah Ta'ala supaya Allah beri kepada kita taufik. Sebab tu kita semayang lima waktu itu tadi kan. Semayang tu doa. Walaupun kita tak berdoa lepas semayang. Tapi semayang tu sendiri adalah doa. Allahu Akbar. Allahumma ba'id bayni wa bayna khatayaya. Kama ba'adta baina al-mashriqi wal-maghribi. Ya Allah jauhkanlah aku daripada segala dosa aku sebelum kau jauhkan timur dan barat. Doa. Doa yang kita dah baca. Kan? Ihdina siratal mustaqim. Doa. Kan? Doa. Rabbi ighfirli warhamni. Sampai habis doa. Tahiyat pun doa juga. Kan? Ini solat tu adalah doa. Cumanya kalau kita tak khusyuk tak ada lah. Bila kita baca Ihdina al mustaqim Kita baca tu kita menghayatinya dan kita minta tu. Tapi kalau kita cakap oh, Ihdina al mustaqim Tapi kita tak ada penghayatan. Tak ada lintas apa-apa Nanti kita. Ayat tu lalu di lidah saja. Sebagai syarat sah solat. Solat sah. Tapi, penerimaan dia, Tuhan terima Kita tak terima doa kita tadi? Inna Allah la yaqbal min qalbin ghafilin. Allah Ta'ala tak terima doa orang yang lalai. Doa lalai. Doa saja. Baca daripada doa. Amin. Rabbana tu iman baca. Rabbana atina fi dunia hasanah fi al-akhirat hasanah. Cicok tu jelas kat atas. Amin. Amin. cari ketok, Dalam poket. tak terlebih cicok. Plastik cicok. Atau pula ni bawa pistol pula. Lah ni ada pistol tembak cicak. Ha jangan bawa pistol pergi surau. Yang PKP ni kena tangkap kita. <laughs> tak teok meja pula pistol tak mengajak tak pistol hmm teroris tu. ngah hmm. ha teroris nak mengajak? Uh, aku keluarkan pistol daripada poket tak cicak banyak atas kepala duk berok atas kepala dia. teram ha minggu depan eh ini habo pistol tembak cicak masuk dalam youtube hmm okay, tak lama kontra terorisme maria ya. tangkap janggut dah panjang dah memang hmm. <laughs> <laughs> ini watak utama pengganas antarabangsa. Ha? Tangkap. Tengok, tengok pistol tembak cicak. Hmm, tak kata pasal saya kena. Yeah. Ha, jadi gitu. Ni doa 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 dengan aku kita tadi kita baca tadi ihdinas eh, siratal mustaqim kita kena tahu kena ingat nah. Ya Allah tunjuklah aku jalan yang lurus ni. Ingat. Ya. Tunjukkanlah aku jalan yang lurus. Sebab tu Allah Taala hantar kita pergi tu di sini pergi kelas sana pergi kelas sini dengar ceramah sana dengar ceramah sini. Allah Taala makbul doa kita lah tu insya-Allah. Kan? Hati kita berasa nak bersedekah nak buat baik ni. Kan? Berasa nak buat baik ni. Dan kita pun buat baik. Allah terima lah doa kita tu. Yang khusyuknya doa tadi. Kalau doa tak khusyuk. Kan? Sambil doa, doa tengok orang oh, nak angkat nasi tak sampai-sampai lagi. Nuri arwah. Kalau ada orang mati tak? Kalau ada orang mati, kenyang kita tak ada masalah. Nah, dua doa ke orang mati. Tak ada orang mati ke orang ni, lama orang tak makan nasi lauk. Nah, kalau di Kelantan, di pondok, duduk macam tu je, duk tekiak. buruk, oh, wey, tak ada orang mati ke orang ni. Pasal apa? Nah, duit habis dah. Nah, kan? Duk harap nasi beri. Jenuh orang mati. Jadi begitu. Ini cerita pasal ngaji di pondok dulu lah cerita cerita betul ni cerita diri kita ni lah. Cerita tak bagus ya eh, tu. Tapi orang kata tak bagus so orang, no. <laughs> nah, tu tahu orang tu. Ah dia. Tu ya. Tapi tak dekat semua orang macam tu boy. Baik. Kemudian ah uh, wa hadis yang 401 وعن أنس رضي الله عنه قال خطبنا رسول الله صلى الله عليه وسلم خطبة ما سمعت مثلها قط قلت أنس رضي الله عنه Aku ni kami ni Rasulullah SAW telah berkhutbah kepada kami. Rasulullah SAW telah berceramah berkhutbah kepada kami satu khutbah yang aku tak pernah dengar macam ni sebelum ni. Wah. Yang mana Nabi kata dalam khutbah khutbahnya? Nabi yang selama khutbah dia tak panjang-panjang lebar macam kita. Kita ni panjang lebar hantam sampai setengah jam, 45 minit. Khutbah. Sampai orang duduk hangguk, hangguk, hangguk kan. Tak tahu hangguk betul ke hangguk tidur. Tapi banyak hangguk tidur. Ha? Hmm. Yang banyak uh, hangguk tidur ada bunyi kan. Peruh, peruh, bunyi. <laughs> kan? Tidur dalam masjid dengan tu kan. Eh? Hmm. Dia tengok ceramah banyak kan. Tapi tak nak tidur dalam rumah, tidur dalam masjid. Tengok ceramah kat YouTube. Kalau tengok ceramah lah. Hmm. Baik. Kata Nabi Muhammad SAW, Lalu ta'alamu nama a'alamu, kalau kamu semua ni tahu apa yang aku tahu, Nabi kita, SAW, Lalu dahiktum qalilan, nasihat kamu ni sikit ketawa. Muka sedih semua. So muka kecuk, kecuk. Orang oh, kelantan kata muka apa? Muka kecuk, muka apa? Muka sedih, muka kan. Muka murung. Wajah murung ya. Nampak macam tak seronok. Ya. Kamu akan ketawa sedikit. Wala bakaitum kathiran, kamu akan menangis banyak-banyak menangis. Bila Nabi kata macam tu saja, faghatta ashabu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wujuhahum. Sahabat-sahabat ni pakat pitutup be muka dia apa? Tutup macam apa? Walahum khanin. Sambil mereka yang menangis Terseduh-seduh, terisak-isak. Oh, menangis. Menangis sogo-sogo ha, bukan menangis. No. Oh, bunyi. Penga. Oh, takut Sampai macam tu. Depa berasa kan. Mesti benda berat ni. Nabi kata kalau hamba tahu aku tahu ni hangpa menangis ha. Lah. Takut. Di sahabat ni dia boleh orang tahu automatic macam dia mari apa sentuhan dalam jiwa sentuhan ketakutan ketakwaan dan jiwa dapat terus menyebabkan mereka tadi menangis. Jadi sahabat-sahabat ni hati dia pun lembutlah. Dia pun ni hati lembut. Sangat lembut. Mudah tersentuh, mudah menangis. Sebab itulah satu hadis uh, um, الحمد لله بن عبد الله بن رضي الله عنه تعالى أثار حديث النبي عليه الله عليه روايه الله بن الله تعالى ني ان الله ينظر في قلوب العباد الله تعالى kepada hati anak فوجد قلب محمد صلى الله عليه وسلم يا مكان Allah dapati hati Nabi Muhammad SAW ni khaira qulubil ibad. Hati Nabi Muhammad SAW ni adalah sebaik-baik hati hamba. Hati manusia, hati yang terbaik. Hati Nabi kita. Fastafahu li nafsihi maka Allah Taala pilih dia tadi untuk diri dia. Allah pilih Nabi Muhammad SAW. Ya. Eh? Fabta'athu lalu Allah mengutuskannya. Birisalatihi untuk membawa risalahnya. Ha apa nama uh, agamanya Kemudian Allah Taala lihat pula kepada hati-hati anak-anak Adam tadi semuanya eh fawajada quluba ashabihi maka Allah dapati dengan eh? Allah jadikan hati-hati para sahabat ni sebagai sebaik-baik hati hamba ini selepas para ambiyah alaihi wassalatu Maka Allah Ta'ala pilih mereka untuk menjadi Pembantu Pembantu bagi Rasulullah SAW Yuqatiluna ala dinihi Mereka berperang di atas agama Allah Sampai habis hadislah Ini cerita tentang para Sahabat radhiyallahu Anhum Kata Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu lagi dia kata Barang siapa yang di kalangan kamu hendak mengikuti jalan maka ikutilah jalan mereka yang telah meninggal dunia iaitu jalan para sahabat radhiyallahu anhum jalan para sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mereka adalah uh, generasi terbaik di kalangan umat ini memiliki hati yang terbaik dan paling dalam ilmu mereka dan paling sedikit apa nama uh, takalluf mereka depa ni tak, tak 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 macam kita. Kita ni banyak komitmen, depa ni komitmen tak macam kita. Para sahabat ni paling sikit komitmen depa. Komitmen depa untuk agama Allah Taala ya. Kita komitmen kita macam-macam kan? Celik-celik mata tu Nampak dah jadual. Pukul 8 lagi ada appointment dengan doktor. lagi pukul 10 saya lagi nak pergi pasar. Nak beli sayur, ikan. Kan? Lagi pukul 12 saya lagi nak pergi ambil anak sekolah. Satu lagi, satu lagi, satu lagi, matahari tu benam. Okay. Lepas tu, ha, satu lagi lepas isyak nak belek belek handphone saat. Lepas tu, lena. Okay. Lepas tu, kalau jaga, jaga lah. Semayang tak sejuk. Kalau tak, jaga, tak jaga. Tunggu subuh, esok pulak lah. Semayang subuh ke lah, semayang lah. Ha, tak semayang. Dia tiket. Dia panggil tiket ni lah, express ha. lah. <laughs> kan? Non-stop lah tiket lah mungkin. Kudua 12 hari ni, belah panggil. Ha, Ha, gitu. Baik. Jadi begitu. Kemudian tak apalah. Seterusnya. Uh, pengajaran daripada hadis yang kita baca tadi. Tak habis lagi kan? Hadis tu. Bawah tu. Wafir riwayatin. Dalam setiap riwayat kata apa? Balagha Rasulullah SAW an ashabihi syai'un. Fakhatabah. Sampai sesuatu berita kepada Nabi SAW tentang para sahabat ni. Lalu Nabi pun berkhutbah ha. Jadi sampai satu cerita tentang sahabat-sahabat ini -sahabat Tentulah sahabat ini mengadu apa semua Jadi Nabi SAW pun bangun berkhutbah Maka Nabi kata dalam khutbah dia Uribat alaih jannatu wa'n-nar Telah ditunjukkan Uribat telah dibentangkan pada aku Syurga dan neraka Falam ara kal yaum fil khairi was syarri. Maka aku tidak pernah melihat seperti sebelum sebelum ini sebelum ini seperti ini pada kebaikan dan keburukan. Kebaikan pada syurga dan nikmatnya, keburukan neraka dan azabnya. Walau ta'lamuna ma a'lam Kalau kamu semua tahu apa yang aku tahu la bagaitum qalilan la dhahiktum qalilan nasya kamu akan ketawa sedikit wala bakaitum kathira nasya kamu akan menangis banyak fama ata ala ashabi rasulillah sallallahu alaihi wasallam yaumun ashad minhu tidak pernah tak datang kepada para sahabat ni satu hari yang lebih berat daripada hari itu hari itu depa ni duduk menangis ya? dah lepas-lepas dengar nabi tu duduk menangis balik rumah pun pakak duduk menangis lagi jadi hari itu duka cita hari sedih menangis takut dia pun menangis apa? Menangis pada menangis, menangis pada apa yang akan mereka hadapi. Bukan apa yang mereka yang sedang berlaku sekarang ni. Untuk menangis untuk masa depan. Macam mana keadaan kita nanti? Ya Allah, manis. Itulah ada hadis yang sebut. Malah hadis tadi. tadi Naraka tidak akan menyambar dua mata ni kan. Api tidak akan menyambar dua mata ni. Dan satu mata yang uh, menangis. Bakat min khasyatillah. Yang dia menangis kerana takut pada Allah Ta'ala. Kita ni kena buat juga bagi takut. Kena menangis juga. Jadi kalau orang tengok, orang tengok menangis. Apa tu tu orang nak malu. Eh. Nah, kita kena menangis. Nah. Jadi mananya kalau kita duduk seorang-seorang lagi, kita boleh jerit kuat sikit. Kan nah. Kut jiran dekat sebelah dia ni apa dia? Eh. Jadi apa tu seorang bujang? Eh. Bini dah mati anak-anak pun tak ada. Kut bunyi kut kuat tu malam-malam dengar bunyi orang menangis. Hei, lah lagi jiran pindah. Pindah jiran. Kan. <sukur, laughs> apa dah Menangis menangis sekut kat Tuhan. <laughs> <laughs> Kalau macam tu apa kau? Eh. Menangis. Oh takut kat Allah Taala menangis. Tak apalah kami tak pindahlah sebab dah dapat tabayun penjelasan tidaklah <tidak kata kau ni belah hantu raya apa hmm. kah hmm jadi tutup muka kepala depa tutup qaturu usahum tiba tutup kepala depa ni ambil tutup kepala ni walahum khanin sampai depa ni menangis masing-masing orang tak orang sebelah buka menangis nah khanin tu dia bunyi bunyi gitu Begitu sampai nangis sedut nafas sedih khanim ya kan okay? masuk suara dia kata apa al buka ma'a ghunnatin menangis bersama dengan ghunnah tu guna. gunah berdengung menangis berdengung tak macam tengah menangis berdengung tu hai ni menangis bertaranum lah ya kan okay? Wan insiqaq wa intishaqus <laughs> saut bunyi sedut bunyi sedut nafas tadi kan minal anf daripada hidung try tengoklah balik lagi jadi kira nah hmm. jadi kita kita kena kena usaha kalau tak menangis kena buat-buat menangis tu buat, buat menangis buat, buat kena okay, nak tanya ayah menangis ke ayah baru praktis hmm. <laughs> ayah menangis ke tak lagi <laughs> baru nak praktis jadi adik nah, menangis ha, nah, tak gitu ah Inilah dia, maknanya alafas hadis. Jadi, pengajaran apa dia, istihbab. Tertiatil wajhi indal buka'i. Dia anjurkan kita tutup muka ni. Bila menangis, tutup muka. Sekarang ni, kita pakai face mask ni. Saya tak pakai lah. Ya. Nak cakap payah. Tadi pakai. Ya. Nih. Macam tu. Jadi, maknanya tutup muka ketika nak menangis, Ketika menangis. Bagaimana mana perbuatan para sahabat radhiyallahu anhum dan dianjurkan menangis. Dapat pahala ni menangis ni. Takkan disambar oleh neraka jahanam Jadi mata yang menangis kerana takut pada Allah ni. Satu lagi mata yang hab jaga Fisabilillah sabilillah. Ha, jaga sempadan ke mana kan? Ha, ini juga tak akan disambar oleh api api neraka. Jadi kita nak nak jaga di medan di sebilah tak mana. Mana ada perang. Jadi kita menangis ke Allah Ta'ala lah. Menangis. Supaya apa? Supaya kita ni kalau mata tak ada sama, api neraka. Hak lain pun insya Allah tak ada juga lah. Okay. Ha, gitu. Jadi selamat lah bebas daripada api neraka. Jahannam. Uh, kemudian. Barang siapa yang betul-betul mengkaji, mempelajari, menghayati tentang hakikat akhirat ni. Belajar menghayati je lah. Tak nampak. Tak boleh tengok. Tak boleh rasa kan. Cuba, cuba menghayati. Dia akan sedikit ketawa dia. Dan dia akan banyak menangis kerana takutkan hari. Hari kebangkitan dari tempoh hari. Mahsyar. Hadi juga menjelaskan bahawa syurga dan neraka kedua-duanya telah pun ada sekarang. Dah ada dah. Dulu. Kan? Allah Ta'ala cipta neraka jahannam, Allah Ta'ala cipta syurga, Allah suruh Jibril pergi tengok kan? Ha, gitu. Jadi mana dah ada dah syurga neraka. Hak apa nama pelayan-pelayan dalam dia pun dah ada dah. Pelayan-pelayan syurga yang bukan daripada zuriat Adam lah. Bukan daripada spesies Adam. Dia pun apa nama makhluk khusus. Ya Allah Ta'ala ciptakan mereka untuk jadi pelayan di syurga. Wildan mukalladun. wildan. Kanak-kanak yang kekal. Abadi wa idha thamma na'iman wa mulkan kabira. Bila kau melihat di sana, kau akan melihat nikmat, nikmat saja, lain tak nak. Dan kerajaan yang maha besar. Ya? Yeah. Dan sana Allah Ta'ala sediakan al apa nama hurul ain gadis-gadis yang bermata jeli dia terjemah marah maksudnya mata hitam lebih banyak daripada mata putih kita tak nak bayang macam mana tak nak bayang tapi itulah dia kan dapat dilihat kecantikan depa tadi sampai kepada dalam tulang tu boleh nampak kalau kita pikir pada otak kita memang tak elok tapi boleh tengok nampak apa dalam tulang sampai urat saraf nampak tu itu mata x-ray lah. Nampak tulang rangka lah. Dan kita tengah bayang. Tapi itulah dia. Apa yang Allah Subhanahu taala sebut dalam Al-Quran yang mana kita boleh tahu benar bila kita baca Al-Quran dan tafsir Al Quran kita baca baca hadis-hadis yang cerita tentang syurga dan neraka. Jadi kita berhenti di sini pada hadis yang ke-402. آه إن شاء الله تسمو لقيا إن شاء الله كلاودي كان علي الله سبحانه وتعالى جديد بغنتي دي أقول قولي هذا أستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات أستغفره إنه هو الغفور الرحيم سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك السلام عليكم ورحمه الله وبركاته